Malaysia buka empat lagi pintu masuk antarabangsa. Sektor e-dagang dan perkhidmatan penghantaran makanan catat pertumbuhan GMV lebih 29 bilion ringgit tahun lalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Utama Satu Tengah Hari. Empat pintu masuk baharu negara akan dibuka tahun ini yang melibatkan Teluk Melano dan Kapet di Sarawak, Pengerang di Johor dan Setiu Terengganu. perkara itu dinyatakan menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Kerajaan juga katanya telah meluluskan 8.8 juta ringgit bagi membina lapan pos kawalan baharu PGA yang melibatkan tujuh pos kawalan di Sarawak dan satu di Sabah. Sektor e-dagang dan perkhidmatan penghantaran makanan mencatat pertumbuhan sebanyak 29.28 bilion ringgit dari segi nilai dagangan kasar GMV pada tahun lalu. Ini dinyatakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mustafa Mohamad. Pertumbuhan itu susulan penularan pandemik COVID-19 yang telah mengubah lanskap perniagaan dan mendorong pertumbuhan pendigitalan secara pesat. Ramai pengusaha mula menerima guna platform e-dagang, seterusnya meningkatkan penggunaan digital dalam perniagaan ketika berucap merasmikan program Reboot Now 2022 di Ibu Negara beliau menegaskan ekonomi gig semakin penting di negara ini dengan kebanyakannya membabitkan perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS Jabatan Perangkaan Malaysia sebelum ini melaporkan transaksi e-dagang melonjak sebanyak 71.7 bilion ringgit kepada 268 bilion ringgit pada suku kedua 2021 ini berbanding 196 bilion ringgit pada suku pertama 2020. Perkhidmatan penghantaran makanan turut berkembang sebanyak 35%. Menurut Datuk Sri Mustafa, menjelang tahun 2025 sekurang-kurangnya 90% atau lebih lapara ribu PMKS dijangka melaksanakan pendigitalan dalam operasi perniagaan mereka. Bagi menggalakkan pendigitalan dalam kalangan PMKS, sebanyak 200 juta ringgit telah diperuntukkan dalam bawah bajet 2022. Selain itu, 1,083 pusat ekonomi digital keluarga Malaysia, PEDI, yang berperanan menyokong perusahaan khususnya di luar bandar yang mengalami kekangan alat peranti dan sambungan internet turut beroperasi menjelang hujung tahun ini. Kerugian hampir RM90 juta ringgit dialami sektor agro makanan akibat banjir yang melanda negara sejak bulan lalu. Angka itu meningkat setiap hari berdasarkan tinjauan serta bancian semasa Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Ketua Setiausaha Datuk Hazlina Abdul Hamid bagaimanapun memberi jaminan bekalan dan rantaian makanan dalam negara tidak terjejas. Jadi kalau ikut rekod kita yang kita terima sehingga semalam lebih kurang 7,500 golongan sasaran yang terjejas akibat banjir ini di merata tempatlah Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, uh, Johor dan yang tadi tergini saya dengar kata Sibu pun ada kawasan-kawasan yang terjejas. Kita tengah menunggu laporan lagi lah tak termasuk Sibu lagi. Sabah satu lagi ya di kawasan peluruan juga banjir. Datuk Aslina Abdul Hamid. Sementara itu, penduduk yang masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara BPS di Johor terus berkurangan. Setakat pukul 12.30 tengah hari ini, seramai 646 orang daripada 189 keluarga masih ditempatkan di 17 BPS di Segamat, Muar dan Tangkak. Ini berbanding 705 orang daripada 206 keluarga yang dicatatkan pagi tadi. Cuaca di seluruh negeri yang dilaporkan cerah membolehkan lebih ramai penduduk pulang ke kediaman masing-masing untuk perkembangan banjir di Segamat bersama Audi Muhammad Noor. Hanya tinggal 10 sahaja pusat pemindahan sementara PPS banjir dan seramai 91 keluarga dan 356 penduduk yang masih tinggal di PPS daerah Segamat ini. Sampai di sini saja keadaan semasa banjir di daerah Segamat ini. Audi Muhammad Nur untuk berita RTM. Di Ibu Negara, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan terus memantau kawasan berisiko banjir. Ini bagi memastikan tahap kesiapsiagaan yang tinggi jika berlaku gelombang kedua banjir atau banjir kilat. Pengarah Eksekutif Pengurusan Projek DBKL, Dato' Azmi Abdul Hamid berkata, lokasi berisiko termasuk Kampung Pasir, Jalan Tiong Nam dan Kampung Kasipilai, kita telah sediakan bilik gerakan kita yang mana kita akan share dengan tim kita kat DBKL ni aa, pattern hujan yang berlaku di diramalkan di Kuala Lumpur. Supaya tim kita ni sentiasa bersedia kalau berlakunya hujan lebat. Kita pun dah ada pasukan yang memang sentiasa siap siaga. Sama ada pasukan yang dari segi tim pemeriksaan kita maupun tim daripada pengurusan kita. Kalau berlakunya sebarang yang bencana seperti ini. Yang ketiganya kita kena pastikan kerja-kerja maintenance kita dan kerja-kerja pemeriksaan sentiasa dilaksanakan sebaik mungkin. Supaya punca-punca yang boleh membebaskan banjir ini boleh kita dimakan. Datuk Azmi Abdul Hamid. Syarikat yang ingin dapatkan perkhidmatan suntikan penggalak secara berkumpulan kepada pekerja boleh dapatkan melalui program PPV jangka luar. Kosnya percuma. Pajikan dilarang kenakan sebarang bayaran kepada pekerja. Berita seterusnya, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bila Shah menzahirkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga legenda bola sepak negara Serbagit Singh yang meninggal dunia semalam. Turut menzahirkan ucapan takziah atas pemergian bekas pemain kebangsaan yang lebih dikenali sebagai Shebi Singh itu, Raja Pemaisuri Agong Tunku Haja Aziza Aminah Maimunah Iskandaria. Menerusi catatan di Facebook Istana Negara Seri Padua, Paduka Baginda berdua menzahirkan rasa sedih dengan pemergian mendiang dan menzahirkan harapan agar seluruh keluarga sabar serta tabah menghadapi dugaan. Sei Paduka Baginda juga amat menghargai khidmat bakti, jasa serta pengorbanan mendiang kepada negara. Pemergiannya disifatkan sebagai satu kehilangan besar kepada dunia bola sepak negara. Mendiang Shebis masa zaman kegemilangannya pernah bermain di posisi pertahanan dan beraksi buat skuad kebangsaan dari tahun 1982 hingga 1991 serta pernah beraksi dalam Kejuanan Sukan Asia 1982, 1986 dan 1990. Semangat ingin bertugas dan menyumbang bakti dalam tulus ikhlas kepada rakyat perlu sentiasa terpahat dan subur dalam jiwa semua penjawat awam. Ini ditegaskan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman. Beliau yang bersara wajib pada 16 Januari ini turut mengingatkan JPA sebagai agensi pusat yang diamanahkan berkaitan pengurusan sumber manusia perkhidmatan awam wajib menyerajui dan menggerakkan pembaharuan dengan berani untuk kekal relevan sepanjang jang masa. Begaimana yang selalu saya ingatkan sebelum ini, perkhidmatan awam adalah tunjang negara. Tanpa perkhidmatan awam yang utuh, tentunya negara kita akan terkesan dengan lebih teruk semasa menghadapi pandemik COVID-19 serta perubahan kepimpinan politik. Ini adalah satu lakaran yang hampir jentel dan sejarah negara kita. Jika kita masih ragu-ragu untuk bergerak ke hadapan serta tidak berani melakukan perubahan selaras dengan perkembangan global yang begitu pesat dan dinamik, kita khawatir JPA tidak lagi relevan sebagai peneraju dalam perkhidmatan awam. Tan Sri Muhammad Hairul Adib Al Rahman. Beralih ke perkembangan luar negara, Pertumbuhan Kesihatan Sedunia WHO menggesa masyarakat bersiap sedia menghadapi ancaman serentak wabak COVID-19 dan penyakit pernafasan lain menjelang musim bunga ini. Pengarah Program Kecemasan Kesihatan WHO Dr. Maria Van Kerkhove mendedahkan keadaan itu berlaku apabila pergaulan antara masyarakat meningkat serta patogen sistem pernafasan lain seperti influenza merebak. Lebih 15 juta kes baru COVID-19 dilaporkan di seluruh dunia minggu lepas, angka tertinggi yang pernah direkodkan dalam tempoh tujuh hari. Peningkatan kes dipercayai akibat penularan varian Omicron yang pantas di semua negara. Sementara itu Ketua Pengarah WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mendedahkan jumlah kematian mingguan kekal stabil sejak Oktober lalu dengan purata 48000 orang. Katanya walaupun bilangan pesakit dimasukkan ke hospital meningkat di kebanyakan negara, ia tidak berada pada tahap seperti gelombang sebelum ini. Ia kemungkinan disebabkan varian Omicron tidak terlalu serius di samping imuniti daripada vaksinasi yang semakin meluas atau jangkitan sebelum ini. Bagaimanapun katanya jumlah kes yang tinggi bakal membebankan sistem kesihatan. Di Amerika Syarikat, kemasukan pesakit ke hospital akibat COVID-19 meningkat kira-kira 33% berbanding minggu sebelumnya, manakala kematian melonjak hingga 40%. Demikian menurut Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC. Pengarahnya, Rochelle Walensky, berkata kes jangkitan dijangka meningkat beberapa minggu akan datang. Sebahagian besarnya membabitkan varian Omicron. Varian berkenaan kini mewakili sekurang-kurangnya 90% daripada kes jangkitan di negara itu. Lonjakan angka kematian pula berkemungkinan disebabkan varian Delta sebelum Omicron mula menular dengan cepat pada Disember tahun lalu. Sekian berita yang disunting oleh Haslinda Hassan dari Pusat Berita RKM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.